Melaka tu luas tak tahu nak kena. Sebab Melaka banyak kan. Ada Melaka pindah lah. Batang Melaka lah. Sungai Melaka lah. Jadi tak tahu nak hantar ke mana. So kalau ada nanti Cik Haji Muhammad Syuib ni. Uh, bagi tahu saya. Sebab saya dah reserve buku untuk kamu ni. Right. So insyaAllah. Kita. Mulakan kelas kita pagi ni ya. Eh. Okay selamat datang ya. Eh. Uh, kita dalam sesi yang kedua. 20 Mac. Sesi yang tiga nanti kita kena buat agreement sama ada 10 hari bulan ni 2 minggu sekali. Okey kata okey. Bagi mereka yang belum lagi download uh, Electrical tools, saya berharap supaya download. Baik right, eh? Hari tu kita stop dekat page berapa 28 ke Siapa ingat? 28 kot. Hmm, 26, 27, 28. Mungkin kat sini eh. Uh, page ni. Right. Haji, yuran kelas ni macam mana? Oh, yuran kelas tak ada ya. Resikun. <laughs> Thank you lah takat ni. Yuran kelas ni tak ada lagi lah. Kita buat lebih pada FOC tu dah. tengoklah Tengok lah macam mana kan. Kalau saya tak mampu esok kamu bagi lah. Ya, saya mampu lagi ni insyaAllah. <laughs> right. Buku saya telah hantar ya. Semua yang order buku ni saya telah hantar. Right. Saya dah hantar. Kemudian ada balance beberapa orang lagi yang baru order kemarin ataupun sehari sebelum tu. Saya belum dapat hantar sebab semalam adalah hari jemaat. Hari ni hari Sabtu saya busy dengan kelas ni. Dan insyaAllah besok saya akan post dan mungkin kamu akan dapat 2 3 lagi balance ada lagi 3 ataupun 4 4 buku saja lagi. Macam cikgu Kamarul tadi nak order lagi banyak kalau kena kumpul balik baru saya boleh reprint sebab apa nak reprint banyak-banyak sekali saya pun tak mampu juga nak bayar dekat printer tu. jadi kena buat sikit-sikit. Insyaallah. So kelas kita hari ini kita sambung dengan menggunakan buku biru, uh, buku hijau ataupun buku merah lah. Right eh. Uh, kebanyakannya ada di situ. Right. Dan di samping itu ada juga rujukan-rujukan daripada buku buku yang lain. Seperti mana buku siapa yang pernah menghadiri PDPS 1 dulu ni. Ha? Ya, yeah. uh, PDPS 1 level 1. Ha, ini kita akan gunakan hari ini juga sebagai rujukan. Right. Allah banyak sangat masuk ni. Jadi itu yang payah ni. Kita bercakap, mereka, mereka request masuk. Jadi terpaksa juga nak pergi. Right. Okay. Yang pertama saya nak cakap dekat sini. kan? Katakan kalau kita ada. Kita ada transformer kita. Ni, transformer. Transformer kita ni kalau kita tengok dekat sini. Kita kena perhatikan. Dia punya specification of this transformer. Ya untuk kita nak buat protection ni eh, dia kena belajar daripada asas dia banyak eh bukan protection tu hanya sekadar sekadar testing itu sebahagian daripadanya tapi kita kena belajar daripada fault level analysis fault level a uh, phase fault ataupun phase to ground phase to earth phase neutral kemudian kita pergi kepada buat coordination study ataupun coordination uh, dan juga discrimination. Ha, yeah. So tujuan kelas kita kita ni kita nak buat more on maintenance. Kita tak buat testing. Testing tu ada tester. Bermakna dia kalau kita ada difficulty dekat tempat kerja kita, suddenly your relay is trip. Right? Your relay is trip, kita kita boleh gunakan kaedah yang apa kita cuba bincang dekat sini untuk menyelesaikan masalah ya. Saya dah dapat Uh, saya dah cuba uh, Bantu kawan-kawan saya Di kilang-kilang tempat saya bekerja oh. Ataupun di kilang-kilang yang lain Right uh, Menyelesaikan masalah uh, Delay ni Sebab Kalau kita nak buat cara detail Cara meluas Delay Kita kena buat uh, Study Jadi kita gunakan Kitab MATLAB ke Ataupun SKM ke Tetapi di sini Kita gunakan Lebih daripada Hands-on calculation saja. So hands on calculation ni membantu kamu untuk menyelesaikan masalah di tempat kerja kamu. Untuk satu level ataupun dua level. Tapi kalau kita nak kira secara besar daripada TMB 132 kV, 33 kV, jatuh pada 11 kV, turun kepada 415 volt, itu kita kena gunakan sistem. Kita kena kalkulate gunakan sistem. Tapi aku off mic ya, siapa yang tak kata tu ya. tetapi jika kita nak buat maintenance, performing the maintenance, penyelesaian masalah tempat kerja kita, kita menggunakan gunakan kaedah hands-on calculation ni. So, itu yang saya nak bincangkan dekat sini. So, sebelum kita pergi detail lagi untuk buat relay study coordination, kita kena faham apa yang ada dalam sistem kita, network kita, apa yang terpasang. Contoh dekat sini ni, saya tengok dekat sini, eh, saya tunjuk dekat sini adalah biji transformer. Kamu semua dah buka page ni eh. Page 30. Sebiji transformer ni. Transformer ni ini specification. Right. Specification. Datang daripada primary. Masuk delta. Kemudian pergi pada star. Rated wattage tak kira. Dalam relay ni tak kira. Wattage rendah ke? Wattage tinggi ke? Wattage lebih tinggi ke? Atau pemedia wattage? Dia punya cara kira fungsi dia adalah sama saja relay ni. So for example, this transformer dia rating 6.6 kV. 6.6 kV 0.433 volt. kV 0.433 ni kV ya ataupun 433 volt. 433 volt ni adalah dipanggil open voltage ya. Transformer apabila is not connected dengan load, circuit breaker is open, voltage dia 433. Ataupun sekarang ni 420. Tetapi apabila kita close the circuit breaker. Supplying the load. Voltage ni akan jatuh. So voltage akan jatuh. Pergi kepada 415 selalunya. So 415 ni kita namakan some voltage. Susut voltan pada uh, beban. Right. So kita boleh kira dengan menggunakan percentage impedance dekat sini. So penting bagi kita protectionist. Kita faham yang ni. Kan voltage. MVA dan Z%. Every transformer ada Z%. Kalau generator, dia ada reactant. Right. Kalau generator, dia ada reactant. Tapi kalau transformer, dia ada... Dia ada apa? Ni. Z impedance. Z% impedance ni dinamakan juga sebagai voltage impedance. Eh? Voltage impedance. Ada orang panggil voltage impedance. Right kan? So... Kita boleh gunakan Z% ataupun Wattage Impedance ni untuk menyelesaikan beberapa masalah lah. Kan. Beberapa masalah. Kalau kamu menghadiri kelas saya pada uh, level 1 dulu. Dan juga level 3. Saya dah bincang kepada kamu banyak benda-benda berkenaan dengan Z% ataupun Wattage Impedance ni. Apa kita guna? Di mana kita guna yeah, Wattage Impedance ni. Right. Jadi bagi yang baru nak masuk ni, kita bertanya jika kita kurang arif. Ya? Kurang arif. Setiap transformer, dia ada Z% impedance dia. Biasanya kalau transformer TMB, kita tengok 5 kVA, 6 kVA tu dia impedance dia lebih kurang 4 point something lebih lah dia. Ya. Lagi besar dia transformer tu, MBA, lagi besar dia punya impedance. So kita akan gunakan DC impedance untuk calculate apa? Calculate voltage drop. Calculate apa? Calculate dia punya i shock circuit. Right. So i shock circuit, apabila kita nak kira i shock circuit ni, kita kena buat analisis. Right. Kita kena buat analisis. Analisis kita kena faham dari mana-mana berlakunya fault. Right. Daripada mana berlakunya fault eh. Nanti saya buka uh, new slide. Okay. Hmm. Okay Okey. Allah. Ke mana pula ni? Silap tekan ni. Keluar gambar teman ke lagi. Hilang gambar ni kapal. Tak Saya panggil admin ni. Where is my... my okay, Ya, Pul. Lekan ni hilang gambar ni ke mana ni? Gambar presentation ni hilang. Kejap-kejap. One minute. Ni. Okey. Okey minta maaf ya. Eh, sebab. Kita tak berapa pandai sebenarnya main dengan apa Google Meet ni. Kena panggil assistant. Jadi assistant tu anak dia duduk kat dapur kat mana kena cekah panggil baru dia mari. Baik. Right. Minta maaf lah. Selur-selur belajar insyaAllah boleh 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 pandai kot. Ha, kan. Okey saya cuba nak lokis dekat sini sikit. Right. Katakan kita ada kita ada dengar semua eh. InsyaAllah eh. Okey, katakan kita ada source, generator. Right? Generator. Dan generator kita ni, apa purpose of generator? Generate the power. Eh? Ah, generate the power. Right? So, bila dia generate power, dia akan hantar power. So, daripada generator ni, dia menghantar power. Kita nama dia sebagai sending. In, sending. Lah. Kita, send the power. Eh? kita send the power. Kita send the power. Kita send the power. To the To the distributor Ataupun to the transmission system Dengan menggunakan transmission system Before kita dapat the power So daripada generator Mungkin kita ada uh, transformer Stepping up transformer Then mungkin kita ada certain degree of power Katakan generator kita ni generate sebelah kW Then Kita generate, kita transmit Kita hantar 1, 3, 2 kW Contoh Then from 132 kV kita step down lagi. Step down balik kepada 33 kV. 33 kV. And from 33 kV ni kita step down. Pergi kepada 11 kV. Then from, from daripada 11 kV ni kita further step down. Pergi kepada low wattage. Low wattage ya. Eh, 400 volt. 400 volt. So along Uh, daripada sending end Ini daripada sending end oh, Banyak yang kena emit ni Right Okay Yang ini kita panggil sending end eh. Sending end Sampai kepada lewat ini kita panggil receiving end Kita panggil receiving end Receiving end Sebenarnya along the road tu Dia banyak receiving end and banyak sending end Right kalau generator sending end, this transformer, they receive, they receive and they sending. Receive and, sending. receive and sending. Receive and sending. Receive and sending. Basically, on the primary, they receive. And on the secondary, they sending. And throughout the network tu, ada banyak impedance. Kan? There is along the way ni, ada impedent Z impedent. So transformer ada impedent, transformer impedent dia kita panggil Z persen. Generator impedent dia panggil reactant dia R. Sama ada R 1, R2, -2, 2 ataupun X saja reactant. Right. Yang satu ni kita panggil dia untuk uh, aduh, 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 aduh. okay ha. ada ada gangguan tu. okay ada tiga ex dengan ni ataupun kita panggil retten pada generator eh ada tiga sebab tu kita operate generator eh ada tengok dia punya operating state dia kan jika berlaku fault Fault so, kita berlaku pada dua state iaitu satu kita panggil sub transient. Sub transient. Right. Sub transient ni reaktan dia satu koma. Then dia panggil transient. Transient. Dua koma. Dan yang ketiga dia panggil steady state steady steady state steady state x saja so jika berlaku fault kena tengok ketika berlaku fault ketika berlaku fault kan so reactant dia bergantung kepada reactant right the lower the reactant ingat benda-benda macam ni macam ohm's law juga ha? the lower the reactant the higher the fault current lah The higher the rated, we limit the fault current. Become smaller. So, that's why, ketika berlaku first fault, first fault, if the fault is close to the generator, kalau fault itu close dengan generator, the fault current is very high. Ha? Dia akan jadi high. So, kalau fault itu berlaku jauh daripada generator, the fault current akan become very low. Because what? Along the way dia ada Banyak impedance uh, Banyak impedance So kita kena analyze Kita kena buat basic analysis On the fault level Sebab fault mungkin boleh berlaku Dekat low voltage dekat sini Mungkin boleh berlaku dekat sebelah kV Mungkin boleh berlaku dekat 33 kV, mungkin boleh berlaku Dekat 132 kV Or mungkin boleh berlaku dekat Generator terminal itself Right, itu fault So tetapi jika berlaku fault dekat low voltage here dekat sini berlaku fault dekat low voltage the fault current to flows directly ya eh, from the generator to the fault point ha, dia akan flows ya eh. dia akan flow macam terjun jatuh from the generator to the fault point so kita kena buat analyse eh. along the way tu the impedance tu kita kena kira in order kita nak calculate what is the fault level berlaku pada low voltage. Tetapi disebabkan kita belajar setakat ini saja 33 kV ke bawah. 33 kV ke bawah di bawah 33 kV kita namakan dia sebagai distribution system ya. Lebih daripada 1 8 8 132 and higher sampai kepada 500 kV kita nama dia sebagai transmission system transmission system voltage right so daripada 33 kV ke atas tu terlalu besar ini dia pull terlalu besar kita nama dia sebagai infinite infinity bus terlalu besar jadi kita tak perlu ambil tahu sampai atas itu sebab itu belong to TMB ya. Let TMB yang Uh, taking care. Kita jaga kilang kita, normally kita tengok one, uh, 33 kV and ke bawah. Bila involve 32 kV, kita kena involve banyak dengan uh, TNB. Right. So, hari ni insyaAllah kita akan cuba buat analisis uh, port level. Kita akan cuba buat analisis port level berdasarkan beberapa method. Dia ada lebih kurang 3 ataupun 4 method kita boleh kira fourth level. Fourth level ni unit dia adalah MVA. Saya selalu panggil MVA fourth. Right. Transformer pun dia ada unit juga MVA. Tapi transformer MVA saya namakan dia sebagai MVA rated. Right. Jadi ada MVA rated, ada MVA fourth. In between kita ada Z percent. Z percent. Dan kita ada wattage level. Wattage. Right. 33 kW, 11 kV. Set persen. Berapa persen katakan? 5 persen katakan. Ha, ini kita akan consider untuk nak calculate kita punya port level. Right. Okay, setakat ni eh. Fault level. So, contoh eh. Contoh. Kita gunakan method yang paling simple sekali, kita gunakan MVA method. Right. Allah banyak pula yang masuk-masuk sekarang ni ha. Ya, Cik Usman masuk. Right. Satu kita boleh gunakan omic method. Nak buat assessment. Omic method. Yang kedua kita boleh gunakan current eh. Current. I full load. Nak calculate dia. Yang ketiga kita boleh gunakan apa? MVA method. Yang keempat kita boleh gunakan uh, base ZPU. ZPU. So ini kita boleh gunakan untuk buat assessment of the fault current. But dalam kita punya uh, discussion hari ini dan seluruhnya, kita akan fokus dengan menggunakan MVA method. MVA method is the simplest method yang kita boleh gunakan hanya bawa satu kalkulator dan lihat data-data yang ter, tercatat pada dimplit transformers kita boleh calculate. Right. Kita gunakan MVA method. The other method also boleh digunakan. Kalau kamu ada buku uh, protection level 1 daripada saya dulu, dalam tu saya ceritakan kepada kamu PU method, OMIC method Uh, M.V.A. MWA method dan juga current method. Semua ni diceritakan. Uh, tapi kita nak cerita balik semua tu mengambil masa yang panjang lah kan. Uh, kan? Dua hari belajar itu saja. Jadi hari ni kita gunakan MWA method. MWA method, simplest uh, method. Ataupun sang consultant katakan, is hands on ataupun calculator method lah. Right. Contoh eh. Contoh. Contoh kalau saya ada satu berpasangan uh, pasangan yang di atas ke atas, atas ini kita panggil infinity ya infinite bus kan ya, right? higher bus higher daripada 33 kV ya 132 kV 275 kV and above kita gunakan infinity infinite so kita base pada 33 kV ke bawah saja katakan saya ada transformer right transformer then this transformer is 33 kW 11 then saya ada lagi satu transformer dekat sini 33 i11 420 volt ha 420 420 volt right so port port katakan kita boleh berlaku dekat sini port port face fault eh? Kita fokus pada face fault So ingat Bila berlaku fault The fault current flow flow daripada Source Fault current flow daripada source Melalui impedance along the way Sampai kepada Fault point So ini kita panggil fault point eh? Fault point Fault point So kalau kita tengok daripada bawah kita lihat daripada low wattage pergi ke atas. Kita tengok low wattage pergi ke atas macam ni. Fault ya. Eh? So kita kena buat assessment what is the port current berlaku kepada bawah. Dan kita kena kira reflection. The port current. Kalau berlaku port dekat low wattage, what is the reflection pada 11 kV? Itu ah, kita panggil reflection. Kalau kita katakan contoh kita ada di transformer. Kamu bawa kalkulator. Eh? Saya ada kalkulator tapi kamu turun kira juga lah. Katakan kita ada dekat sini is uh, berapa? 2 MVA. 2 MVA 4%. Contoh saya ni. Nothing is right. Eh. Sebab data-data yang saya bagi kat ni hanya untuk learning purpose saja. Right. So fork berlaku dekat bawah. Dekat Uh, low voltage So Kita nak kira sekarang Berapa nilai fault level Berdasarkan pada MVA MVA method Dan I would like to Express dekat sini MVA method ni Hanya Good Untuk Fault yang berlaku Close to the transformer Terminal Iaitu fault yang berlaku Close to Fault Yang berlaku Close to Terminal terminal. Sama ada terminal generator ataupun terminal transformer. Kita boleh gunakan very good dan gunakan MEA method. Tetapi jika fault berlaku away daripada generator ataupun uh, transformer punya terminal, lebih baik kita gunakan PU method ataupun kita gunakan ohmic method. Sebab apa? Along the way tu ada kabel. And kabel juga ada impedance. So you have to calculate the impedance of the cable and kena campur sekali. So simple kita buat yang simple dulu. Buat simple dulu. Uh, eh? Nanti later kita boleh expand, expand, expand gunakan omit method kita buat cable dan sebagainya. Right? So in this class ni, kita pergi yang simple dulu sebab masa kita adalah terhad. Eh? Masalah kita adalah terhad. So kalau kita tengok dekat sini ni 4%. 4% eh? 4% ni adalah dia punya apa? Dia punya uh, dia punya Z impedent. Right, Z impedent. So, the Z impedent kita tengok Z impedent dekat sini dia memainkan peranan penting nak tengokkan berapa drop dan juga berapa fault berlaku. Contoh kita boleh calculate dekat sini 2 MVA. Kita boleh cari what is I full load. I full load bersama dengan 2 MVA divided by square root 3 multiply by uh, 420 ataupun 400 volt. Kita ambil dekat base ni, dekat apa? Dekat bus ni dah jadi 400 volt. Sebab ada skip breaker, skip breaker kita is close. Kalau open skip, 420 volt. Tapi disebabkan kita berlaku dekat bus, kita gunakan 400. Tetapi kalau kita buat assessment dekat transformer dekat sini, kita berasakan 420 volt. Ingat tu kan. Eh? Kalau kita buat selepas pada circuit breaker, kita gunakan 400 volt. Ataupun 415. Tapi kalau berlaku close terminal before the circuit breaker, open circuit. Right? So kita gunakan 433 volt. Ataupun 420 volt. So, kalau berlaku dekat terminal, 420. Tapi berlaku dekat bus adalah 400 volt. Ini kena faham. Kena faham. Marek. So, in this case, sebab dia berlaku dekat bus. So, kita gunakan dekat sini adalah 400 volt. 400 volt. So, someone boleh kira, boleh dapat berapa kita punya airflow dekat sini. 2 MVA. Eksponensik bahagi dengan 1.732 kali dengan 400 You got 2886 2886 Ampere This is I full load Right, I full load Then From this I full load Kita boleh calculate what is dia punya IKA Daripada I full load ni kita boleh calculate berapa IKA dengan menggunakan kaedah I full load. So what is dia punya IKA? IKA mean is short sikit lah. Eh? Short sikit. So IKA kita ambil full load. I full load divided by Z percentage tadi. Berapa? 2886 divided by berapa percent? 0.0. Empat. Right. Dua lapan lapanan dibagi by 0.04 Kita dapat. Dua lapan bagi 0.04 Kita dapat tujuh puluh dua KA. Betul tak? Ada orang boleh verify tak? Tujuh puluh dua satu. Betul? Ada orang kira? Betul? Ah ha, ini kita boleh uh, bahagi. Okay, ha, okay. kita dapat 20 dua KA. Tapi, this is for the purpose of calculation saja. In the real world, dekat 415, selalunya kita limit the port arrival kita pada berapa? 20 KA ya kan? Selalu kan? Kalau TNB dia limit 20 KA, feeder-feeder dia tu 20 KA. Tapi kalau kelang kita ikut suka kita lah. Berapa KA yang kita nak pasang? Right. Kalau TNB biasanya low wattage dia limit 20 k akan, uh, Dia limit 20 KA saja. Dia tak pergi besar-besar. Kalau pergi besar, dia kena spend a lot of money nak beli kabel, bas, bar dan sebagainya. Right. Ini for the purpose of calculation saja. Right. Real life pula. Ha? Then, ini satu kaedah. Kita dapat dia punya KA. Pada KA, KA kita boleh transfer cari berapa dia punya fault level. Fault level. Fault level maksud dia dalam bentuk MVA Right. What level dalam bentuk MVA short circuit current dalam bentuk ampere. So, what is the fault level? MVA kan? MVA. Berapa formula MVA? I multiply by dengan V kan? MVA betul tak? Dan kita boleh dapat what is the fault level kita ni, kita boleh calculate dia dengan menggunakan WE kita punya I a uh, 72 kA. Multiply by the? Uh, no. Uh, M, uh, okay. Uh, wattage. Wattage kita ada 415. 32 multiply by 400. 28 MBA. Betul? MBA 4. Ha, ni kita punya label, MEA Fork. Some of kamu punya instrument ataupun switch gear, dulu dia rated dalam MVA MEA Fork. But nowadays, semua gunakan dalam bentuk KA. Ha, dia tak gunakan lagi dalam bentuk uh, eh, Tapi for the purpose of calculation, kita kena calculate dengan MVA dan juga uh, i short sikit. Satu kaedah. Dan kita pergi lagi satu kaedah, mva Fork eh, MBA. So untuk kira MBA, untuk kira MBA, right? Saya buka slide baru. Saya buka slide baru ya. Eh. slide. Right. <coughs> kita draw balik kita punya transformer tadi. Transformer kita 2 MVA 33 kV 11 kV kan. Kemudian Sorry, sorry, saya tak saya tak nyatakan tadi. 400 volt here. 11 420 volt 4% 2 MVA right tadi dia transformer okey kan now for berlaku tempat yang sama and now kita gunakan MVA method MVA method ah eh? MVA method bermakna first kita kena cari berapa what is dia punya MVA for MVA for so MVA for is equal to MVA rated divided by Z%. Percent. Ni part ni. So MVA rated kita 2 MVA divided by 0.04. Kan? So kita dapat 2 exponential 6 divided by 0.04 Tadi kita kalkulit dapat berapa ni? Nanti ni saya kena verify balik eh. Nanti saya kena verify balik kejap lagi. Okay. Right eh. Okay. Tak apa. Saya ambil yang ni dulu. MEA method 0.04. <coughs> so kita dapat dekat sini. 2 exponent 6 bahagi 0.04 kita dapat berapa MVA kamu dapat 50 Betul Dapat 50 MVA fort MVA fort 50 MVA 4 Betul kan? Cikgu Kamarul, betul tak? Bagi. So, 50 MVA 4 Default, kita nak, nak calculate what if dia punya I short sikit. I short sikit, jawapan dia mesti dalam KA. So, KA ni kita ambil 50 MVA4. 50 MVA4 divided by divided by square root 3 multiply by voltage right so what is the voltage yang kita ada 1.732 multiply by the 400 volt fault dekat low voltage 400 1 volt so bahagi 1.732 multiply 400 kita dapat 72 KA 72 KA sama ni kan ni sama 72 KA right so kita dapat second method eh iaitu gunakan MV method kita boleh dapat MVA 4 dan juga 72 KA yang ni mungkin ada ada uh, kesilapan uh, calculation dekat ni. Uh, square root 3 eh. 72 multiply by 1.7 72 72 multiply 1.732 kali dengan 400. Ah 49.8. Sini ya. Eh. Minta maaf. 49.8. 50 lah. 50 MVA. Ha, betul? Right. So, dua kaedah kita boleh kira sekarang. Dengan gunakan flow current ataupun kita menggunakan MVA method. Okay. Boleh ikut semua? Sebab dalam pelajaran kita akan datang ni, kita gunakan buku hijau kita ni, semua kita gunakan kaedah MVA. Okay. Boleh eh? Right. Okay. J I apa tu? I I S E I I S E short sikit. Ha, ah, Okay. Okay. Terima kasih. Ha, I short yeah, sikit Jawapan dia mesti dalam KA. Right. Okay, then kita tengok Ha, ini kita tengok dekat sini. Ha, ini kita kena belajar dekat sini. Alright. Pop. Satu feeder, same level of voltage. Ada fault boleh berlaku different in the voltage. Kalau fault dekat sini, 415 volt, eh, 415 volt, eh, ataupun 400 volt, berlaku dekat 400 volt. Tetapi, Current yang berlaku ni ketika ni adalah 72 KA. Ni. Shock sikit current eh. IAC. IAC. Full load kita tadi adalah 2886. I full load 2886 M. Right. So apabila kita nak kira I full load. Selalunya Selalunya apabila kita kira I full load. Kita akan berdasarkan pada berapa MVA transformer tu. Bahagi dengan wattage. So kalau kita nak cari wattage pada 11 kV. At 11 kV. I, uh, I full load. At 11 kV. Selalunya kita ambil 2 MVA. Divided by square root 3. Multiply by 11 kV. Right. Okay. So kalau kita calculate tadi kita dapat 2 eksponen 6 divided by 1.732 multiply by 11 eksponen 3. Kita dapat 104M. Betul? Ini on the high voltage side. Ini normal calculation. Normal flow. Tetapi jika berlaku fault. Kita tak akan calculate macam ni. Kita gunakan reflection. Gunakan dia punya ratio. Sebab transformer kita ni adalah 11 kV to 420. 11 divided by 420. Kita dapat ratio dia adalah berapa? 11,000 bagi dengan 420. ratio dia adalah 26. Right? Ni. Ini ratio dia. Ratio ni adalah 26 the ratio ah 11 bagi 11 kV divided by uh, 420 eh 11 kV divided by 420 kita dapat ratio dia 26 so apabila kita nak cari voltage uh, sorry cari current sebelah 11 kV kita ambil yang current yang kita calculate on the low voltage kita gunakan ratio so what is the high voltage current I at high, at high voltage is equal to kita ambil current tadi 2886 multiply by multiply by 420 bagi dengan 11000 11 kV kita dapat berapa 2886 multiply by 420 bagi dengan 11,000. 110M. Right. 110M. <coughs> Betul. Tadi. Okay eh. Kita calculate full load tadi. Sebelah KV. Kita dapat 104. Takkan. Okay. Takkan. So, kita gunakan kaedah ni. Kita panggil dia reflection. Ambil calculate daripada low wattage. Bagi kepada high wattage. HV. Kita nama dia sebagai reflection. Ini kita gunakan banyak nanti. Reflection. Reflection. Eh. Contoh lagi saya bagi. Kenapa kita gunakan reflection? Kenapa kita gunakan uh, uh, reflection? Sebab nanti kita nak calculate fault eh. Kita nak calculate fault. Kita gunakan banyak kaedah reflection. Kadang-kadang komputer -kadang ni tak di, masalah juga ni tak dipakai dia atau apa nak molek. Tak pandai. Discard kip. Uh, keep So, contoh eh. Saya ambil contoh lagi. Saya buat lagi satu new slide baru. New slide. Right. Katakan saya ada satu transformer. Berlaku fault di sini. Right. Berlaku fault dekat sini. Katakan fault kita kat sini. Uh, transformer kita adalah sebelah KV. 420 volt. Volt kita 72 KA. M. Transformer tadi. Impedan kita adalah 4%. Right. Rating dia 2 MVA. Transformer tadi. So kita nak cari contribution. The fault current datang daripada source. Ni source. Berlaku fault, dia akan flow. Flow to the fork point. Eh, to the fork point. Right. So, berapa kah contribution fork current on the high voltage side? So, kita kena calculate gunakan reflection. Eh? Reflection. So, reflection, kita buat macam kira tadi. Okay, I SC at 11 kV. Eh, contribution dia adalah 72 KA Kan? 72 KA sebelah atas. Bila dia sebelah atas 11 kv watan current kita akan mengurang. Higher the wattage, higher the wattage, fixed power current akan kurang. Kan? So 72 KA sama juga multiply by the 420 volt bagi dengan 11 KV. So 72 72 eksponen 3 bahagi dengan sorry. 72 eksponen 3 kali 420 bahagi dengan 11 kW. Kita dapat berapa? 2.7 kA. Betul tak? 2749 2.7 kA. So contribution fork dekat sini adalah 2.74 point... 2.74 KA 2.74 KA Right. ini contribution daripada server side. Ha, jadi kalau kita ada nak pasang relay dekat sini. CT dan relay. Dan di sini pun ada CT. Dan sini ada relay. Relay low voltage. Katakan ini relay A. Dan sini relay B. Relay B mesti berdasarkan kepada fault current 72 kA. Dan relay A mesti berdasarkan pada fault current reflection daripada 72 kA tadi. Kalau saya calculation saya betul macam tu kan. Kamu tolong verify rate. sebab saya ni seorang-seorang dekat sini kan. Assistant tak ada. 72 mati uh, 72000 eh 72000 multiply 420 bahagi 11000. Kamu dapat 2.74 KA. Ha, so mesti nilai kita berdasarkan 2.74 KA. Right. Load 2886 Load dekat sini uh, Bukan uh, load I full load I full load 2886 M Reflection ke atas tadi Kita dapat Berapa? 110 M 110 M High voltage High voltage kita dapat 11 kV 110 10 m dan ni okey right, eh? ha ni kita kena pandai kira macam nilah sebab protection kita kena gunakan banyak reflection ya kan okay. sebab fault current ni dia berbeza-beza mungkin boleh berlaku 50 mungkin boleh berlaku kurang daripada 50 mungkin boleh berlaku 70 mungkin berlaku 10% 10 kali ganda saja mungkin 20 kali ganda mungkin 30 kali ganda jadi jika berlaku dekat sini katakan uh, 2886 2886 kita select city city yang sesuai city yang sesuai 2886 kita calculate bagi 1.2 kita dapat 3500 uh, the best city kita choose kat sini 3500m right stroke 1m katakan Ini city right city 3500 bagi dengan 1m So yang di atas pula 110 Multiply 110 1.2 Kita dapat lebih kurang 132, kita choose the best city kat sini 150 ataupun 200 But By 1M Tak kan? So ingat, current transformer Nanti je uh, the, the, uh, the current transformer The current transformer kita selalunya kita upgrade kita tambah 1.2 ataupun 20% daripada load current. Right. Okey. Dapat ni. Right, Dah eh? Oh, ni. Ya. Yeah. Batia, batia lagi, batia. Lumut, panjang. Apa dia? Ah, bakhtia. ya, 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 batia. Ada apa, batia? baru join baru join dik oh, okey okay. welcome welcome, welcome. okey jadi eh cara kita nak buat assessment assessment right tetapi kalau kita adakan banyak level macam tadi saya adakan generator dan saya ada ada kabel ada transformer dan di sini pula ada transformer lagi di sini pula ada transformer. Right. Di sini pula ada lagi satu generator. In-house generator. Kita ada generator sini. Generator sini generator 1, generator 2. Ada TX1. TX2. TX3. Right. And ada lagi sini, kita ada satu lagi transformer. TX4. And 4 berlaku dekat sini. Right. 4 berlaku dekat sini. Ini ha, kita kena enlarge daripada atas sampai ke bawah. Sebab kita kena calculate what is the fault level kat sini. Cari berapa dia punya MVA fault dekat sini. Cari kabel ni berapa dia punya impedance dia, Z. So, yang ini berapa MVA fault. Right. And both this transformer running in parallel. Kita calculate berapa dia punya MVA fault. And this generator may contribute some MVA ketika berlaku, berlaku fault. Both running eh. And also katakan dekat, kat sini ada satu big motor. Ada motor here. Ni ada motor here. Ada HV motor ataupun medium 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 wattage motor. Ada motor. Engine motor ni juga akan contribute to fault level. Ha, so ada banyak step yang kita kena kena kira. So untuk yang pertama ni kita buat single level dulu. Tapi nak kira macam ni pun tak susah. Okey, lagi dua minggu kita buat untuk yang sistem yang besar sikit. Minggu ni kita buat yang single level saya dulu. Agree? Boleh? Kan? Yeah, boleh kan? Tak ada masalah pun. Senang saja. Okey. Then protection scheme kita tengok kat sini. Protection scheme ni. Right. Time current coordination curve. Time current coordination curve. Dia ada dua relay dekat sini. Ada dua relay. Relay. Yang pertama kita ada relay E dan relay D. Fault happening close to relay E. So the fault current datang pada source. To the fault point. Ini source, source to the fault point, right? By logic, relay E have to pick up and to trip ataupun to clear the fault by sending the signal to the circuit breaker and circuit breaker must immediately open their contact to clear the fault. So, bermakna dia relay pick up hantar signal to VCB, VCB to open. Semua ni masa. Relay pick up, then to operate the relay, dia memerlukan masa. Kita call dia sebagai relay operating time. Then, relay akan hantar signal, tripping signal to the VCB. Right. Katakan kita ada sikit breaker dekat sini. Dia hantar tripping signal to the VCB. VCB also require some time to operate. Kita panggil circuit breaker operating time. Right. So apabila relay masa dia tambah dengan circuit breaker operating time dia, kita namakan dia sebagai fault clearance time. F C T fault clearance time. Masa yang diperlukan untuk uh, dalam bahasa Melayu nak sebut jana, to clear the fault. Yeah. Apabila Pilih telah bertindak, hantar signal pada circuit mereka, Circuit mereka akan memutuskan bekalan. Ada ha, yang baru, fault is clear. Semua ni kita panggil fault clearance time. So, insyaAllah ada slide yang akan datang. So, in case of E fail to operate, kan? yang E ni kita panggil dia sebagai mean protection. Ni. Mean protection. Mean protection. Yang D akan jadi backup. Ini akan jadi backup protection. Ha, dia akan jadi backup. So, mean dan backup ni yang kita nak sebut dia sebagai discrimination. Ada orang sebut coordination. Tapi sometimes coordination dia ada makna yang lain sikit. Yang terbaik dipanggil discriminate. So, kita kena discriminate kan between E dan D So E Supposed to be trade faster Than D to follow Sebab tu D dipanggil dia sebagai Backup ataupun standby Should E fail to operate Should uh, E fail to operate D akan ambil alih In this case kita tengok Sebab dia tak ada transformer Jadi tak ada transformer Dia mempunyai wattage yang sama same level of the wattage tetapi jika dia involve transformer dia involve transformer mana calculation kita tadi kalau dia involve transformer ah, macam ni ada banyak transformer macam ni kan kita ada banyak transformer then kita kena calculate reflection current itu yang tadi saya suruh kamu kira uh, reflection current berlaku fault dekat low wattage what is the reflection on the high wattage tetapi kalau feeder cable kita macam ni saja, right? Only feeder cable, only feeder cable so dia tidak ada reflection of the current. Current dia sama. Di relay D dan juga relay E akan lihat arus rosak ataupun fault current yang sama. Right. So kalau kita tengok dekat sini. Ha right, kita tengok dekat sini relay yang merah ni ya, yang merah ni. Ni merah, relay E. Ni relay E. Yang merah relay E. The black color is relay D. Relay D refer pada sini. Relay ni refer pada sini. Right. So akan berlaku fault current anywhere. Fault current dia masuk ke sini. Ni. Ni fault current. I fault. Dia masuk ke sini. I fault right i follow flow Dari sini dia masuk ikut sini berapa berapa ka berapa ka, berapa ka. for example katakan di is 1000 nde 2000 ni, Line ni 2000 at 2000 relay 2000 port ah eh. katakan 2000 2 ka port 2 ka port kita tengok line sini dan tengok line sini right line ni dekat sini dan line datang kat sini yang ni right so kita tengok relay e akan operate at 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 0.5 second macam itulah lebih kurang eh dan untuk upstream relay relay di dia operate lebih kurang pada 1 second. 1 second. So, apabila kita minus 1 second, minus 0.5, kita dapat 0.5 second. 0.5 second ni kita nama dia sebagai discrimination time. Uh, discrimination time between relay downstream dan juga relay upstream. So discrimination time ni selalunya kita letak the best practice ya kita letak daripada 0.35 sampai 0.45 second lebih kurang macam tu kan 0.35 hingga 0.45 discrimination discrimination time ni kita kena juga consider banyak faktor delay error, uh, CT error operating time of the circuit breaker. So, all this thing kita kira. So, kita letak lebih kurang 0.35 sehingga 0.45 second. Discrimination. Right. Eh, discrimination. And now, kita cuba kita tengok. Kita calculate. Cuba kita calculate. Kamu boleh calculate dengan menggunakan calculator uh, calculators. Ataupun menggunakan kamu punya application yang dulu. Saya dah cerita dulu kan kita cuba calculate at 2 KA ambil 2 KA 2000 kan 2000 so 2000 kita tengok relay datang dia bagi dekat sini CT ratio 500 ni dekat relay E CT ratio adalah 500 stroke 1 setting dia adalah 1 bila setting 1 meaning that is 100% set 100 so setting dia 100% 100%. Then dia gunakan standard time inverse dia ni is TMS 0.1 0.1. So kita calculate what is time pick up time at this setting. So kita boleh calculate kalau kita nak ambil mula-mula kita kena calculate dekat sini kita kena cari apa? Dia punya dia punya dia punya apa kita cakap p plug setting multiplier sebab plug setting multiplier dia tak nyatakan di sini di sini apa yang kita ada tms plug setting this one is plug setting plug setting 1m ni plug setting 100% plug setting but plug setting multiplier tidak dinyatakan kat sini so What is the Plug Setting Multiplier? Bagaimana kita nak calculate Plug Setting Multiplier? Plug Setting Multiplier uh, PSM ah. Plug Setting Multiplier Adalah I 4 Bagi dengan I Set ha, Ataupun ICT Ratio Ataupun kita ambil uh, Kita letakkan sini I 4 kita berapa? 2000 bagi dengan City ratio kita Kita gunakan city ratio pun boleh 500 Stroke 1 Berapa kita punya plot setting kita? 1 Kali dengan 1M So How much you got? 2000 Bagi dengan 500 Kita dapat 4 kali ganda Right? Ini akan jadikan kita punya plug setting multiplier kita. Right? Dapat? Plug setting multiplier? Right. Then, gunakan kamu punya application. Masuk. Cari what is dia punya operating time. Standard inverse. Standard inverse, operating time dia T is equal to 0.14 bagi dengan Plug setting multiplier kuasa 0.02 minus 1. Right, yeah? Minus 1. Right, eh? Yeah? Then kita kali dengan TMS. Kali dengan TMS. So, in this case plug setting multiplier kita berapa? Empat kali ganda. So, 0.14 bahagi 4 kuasa 0.02 Minus 1 Kali time setting multiplier kita adalah TMS kita adalah 0.1 So kamu dapat uh, Time dia is 0.1 Tapi dekat sini ni Kamu dapat 0.5 Ada tamana saya tak tahu error dia Relay ni Baik right, ya, eh? nanti saya kira lagi sekali. 2000 bahagi CT 500 bagi 1 kali 1 4 kali ganda. 4 kali ganda 0.1 0.14 bagi 4 eksponen 0.02 minus 1 kali 0.4 silap 0.4 eh so dapat wah oh, ni 0.4 betul berapa kau dapat masa 0.4 second 0.4 hampir lah mungkin saya nampak kat sini 0.2 0.1 0.2 0.3 0.4 kat sini hampir hampirlah lebih kurang alright dapatkan clear tak time dapatkan So kalau kita gunakan kita punya was, uh, application pun kita akan dapat jawapan yang sama. Right. So nanti dalam kita punya pembelajaran, dalam kita join pembelajaran nanti, dia juga suruh kita kira ibarat macam macam ni. Kan? Kita nak kira berapa TMS? TMS. Right. Port 1400M. 1400M. Kita ada CT 100. Over 1. Plug setting 1. Time multiplier setting kita 1.0. Untuk relay S. Yang very close to the 4 point. So apabila kita calculate dia punya plug setting multiplier. Port current. Divided by CT ratio. Ni. CT ratio. Tapi disebabkan city ratio kita 100 bagi 1 kali dengan 1 M adalah 100. Yalah, saya tulis 100. Yalah. Sebab uh, kita set 1 M. Baik. Right. So, kita dapat 14 kali ganda. 14 kali ganda, kita tengok relay ni. Ini 14 kali ganda di sini. Relay S. 14 kali ganda. Basically, 0.26 second. Masa dia, 0.26 second. Bila S operate at 0.26 second. Ah, 0.26 second ya. Eh? Bila A operate 0.26 second. So, for relay upstream R to operate, kita kena bagi margin dekat dia. Margin. Right. So, margin in this case, kita letak margin di antara 0.3 hingga 0.4. Recommended margin. Right. Katakan saya ambil 0.3 margin. So 0.26 plus 0.3 adalah 0.56. So relay R dia akan operate at 0.56 second. At 0.56 second kita nak set dalam relay kita berapa TMS? Berapa TMS kita nak set dalam relay kita? Ha, kan? Jadi kalau tempat kamu besok, kamu tengok ada tripping, tripping, tripping. Kat bawah, tengah kat atas. Jadi kamu nak further delaykan masa untuk delay yang di atas. Delay yang di bawah kamu tahu dah operate. Katakan tadi dia operate pada 0.26 second. Tapi delay di atas laju sangat mungkin. Ha, so kita nak prolongkan masa dia, memanjangkan masa dia. Kita bagi margin. Kalau margin dia terlalu kecil, dia terlalu laju. So kita bagi slow sikit di margin. Katakan kamu ambil 0.3, campur jadi dapat 0.56. Jadi 0.56, kita nak select curve mana ni? Curve TMS. And now kita kena calculate the TMS. So TMS, kita calculate TMS. Tak mana nak tulis, calculate TMS. So kita calculate TMS. Right. So kita calculate TMS. Ingat the formula masa ini semua kita gunakan standard inverse ah. Eh? 0.14 bagi dengan plug setting multiplier kuasa 0.02 tolak 1 kali dengan TMS. We already calculate just now. Therefore, kita ada masa dekat sini. 0.56 second. Right. 0.14. Dia plot setting multiplier kita tadi berapa kita dapat? Uh, plot setting multiplier. Uh, 7 kali ganda. Ni 7 kali ganda. Kan 7 kali ganda. Kita ambil eh. Untuk dilihat atas eh. 7 kali ganda. 7 kuasa 0.02 0.2 minus 1 kali TMS. TMS ni kita tak tahu. Therefore kita calculate TMS is equal to naik atas. 7 kuasa 0.02 minus 1 kali dengan masa 0.56 ni time time ni. This is time. opening time. Divided by 0.14. Right. So kita calculate. Kita bagi 7. Kuasa 0.02. Tolak 1. Bagi dengan 0.14. Kali dengan 0.56. Kita dapat 0.15 TMS dia lima TMS. So, This as search kita boleh select. So, a kita dapat 0.15 kan? ataupun kita dapat di 0.16, 0.158 eh. saya akan klik dapat 0.158 bersama dengan 0.16. So, kita akan klik sini, ambil sini 0.16. time multiplier curve dia 0.16 7 kali ganda 0.56 second straight forward kita dapat dia punya jawapan okay. so dengan apps kita pun kita boleh kira dengan calculator kita pun kita kita boleh kira minggu lepas kita dah ajar bagaimana cara dan menggunakan apps ada siapa yang tak boleh gunakan apps? nak cuba lagi sekali ada Okey, berlaku. Semua boleh guna. Umma Ashikun jangan jangan saya baca saya tak ada, ada baca tadi. 100, pok current 700. 700 time multiply setting 0.9 tripping time 0.564 0.564 ni kat mana Ashikun? Ah, 0.564 ya. Yeah. Right? Okey. Ada boleh pakai X? Tak semua boleh? Okey. Kalau boleh saya nak pergi lain pula. Pindah. Sebab masa kita terhad ni. Right. Right kan? Eh? So daripada data ni tadi. Data ni tadi. Kita tahu dah apa guna. Data yang ada dekat sini. Tidak? Tidak? Kita boleh dapat lagi tak? Datang kat sini tadi. Dapat tahu kan? Iaitu apabila kita nak buat assumption of the fault current dekat, dekat transformer ni. Ataupun dekat sini. Kita akan berdasarkan what is the incident. Tetapi kalau dekat bus. Dekat bus. Kita lihat. Circuit breaker is already closed. So dekat sini akan jadi berapa volt tadi? Part 33 akan jadi part 1. 5 volt. Ya, 4 3 kat tadi 4 1 volt. Right. Kalau dekat bushing ataupun terminal kita berasaskan pada 433 3 volt. So disebabkan kabel ni kalau panjang, kalau pen kabel pendek ni kita boleh ignore lah sikit dia punya impedance Tetapi kalau kabel ni panjang, kabel ni panjang, dia ada impedance Z. So, we have to consider dia punya impedance. So, the impedance cable ni kita kena tengok table lah. Supplier kena ada table kan. Dia bagi table kan. Ya. Yeah. Kena tengok table. Right? Kena tengok table. Tetapi dalam kita punya pengajian kita hari ni, kita abaikan dulu the impedance pada cable. Kita gunakan berdasarkan pada Z impedance saja. Mungkin minggu depan lagi sekali saya akan uh, a taklimat dasarkan pada table pula. Right kan? Right. Di sini kita ada relay. Kita ada city, kita ada relay dekat sini. Ingat ah. Eh? Ni city, ni relay. Right. Yang ini dipanggil solid earding. Ni solid earding. Earding ni dah banyak ai. Eh? Eding of transformer ni Ada solid eding, ada NER Tak banyak lah, dua ya. Yeah. Kalau dekat transformer dia ada lagi satu uh, Sorry, generator dia ada lagi satu Dia panggil impedance Dia gunakan very high grounding system Transformer Right kan So ini solid eding Ini 51 LV 51 Kalau kita tengok dalam ANSI code Apa dia 51 ni 51 ni adalah instantaneous overcurrent relay. Eh sorry, 51 is IDMT relay. 50 instantaneous. 51N adalah outfork. Ada outfork relay. Jadi kita ada dua outfork dekat sini. Dua outfork. Satu kita ada outfork di sini dan satu gunakan outfork di sini. Right. So for the upfront saya akan explain dalam masa yang akan datang. Untuk satu minggu, dua minggu sesi ni kita gunakan Facebook dulu. Yes. Siapa cakap? Ya, kita gunakan kita gunakan uh, a Facebook dulu eh. Facebook kita berdasarkan yang ni ni. Ni saja. Right. Kemudian on the high water side ataupun medium water side kita tadi dipanggil CBCT relay ni setengah transformer dia ada setengah transformer without CBCT what is mean by CBCT core balance current transformer right so dalam installation ni dia letak CBCT 50 very low to 1m dan dia ada lagi juga 50 N eh, dekat sini 50 ni adalah relay Up fork. Instantaneous. 51 adalah IDMT. 51. 51 IDMT. 50 instantaneous. Right. Instantaneous. Right. Eh? Dan ada 51 IDMT. So, ada combination. Ada combination. Dan dekat star point of the transformer, raw point of the transformer ni dia lagi satu relay dinamakan 51 ns 51 ns meaning that standby of fault yeah, standby of fault nah, rated dia 4000 M juga city later mungkin kita akan jumpa pula city yang berbeza <coughs> untuk uh, Untuk untuk fault dekat star point yang menggunakan REF itu later kita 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 sembang kemudianlah So what is the purpose of 50G kat sini? Yang menggunakan CBCT. Some installation, installation saya tempat saya banyak menggunakan yang delta side menggunakan CBCT ya. Eh. Sebab dia tidak ada return neutral. Jadi kita tidak boleh pasang port relay yang biasa lah. So kita gunakan yang balance current of port relay. Sebab tu dia gunakan 50N eh. Sedul. Dan dia gunakan CBCT. The CBCT di 50M, very small. Kita nak tengok bagi indikator kat kita before dia rear fork. Sebab kalau kabel kita imbalance, CBCT ni akan pick up. Ha, core balance current transformer ni, dia kalau kena masuk all the tiga faces kabel ni, kena pass through dia punya window. Ha, kena pass through dia punya window. Lepas tu, dia akan pick up. Ha, dia akan pick up. So, dia akan bagi kita alam. Meaning that ada some of imbalance Current berlaku pada kamu punya incoming cable. It's supposed to be very balanced because delta kan. Tetapi disebabkan ada some leakage current somewhere. Cable kamu dah imbalance. CBCT ni akan pick up and dia akan bagi alam. Yes. Siapa dia? Cakap tadi. Ha, ah, yeah. kan? Dia akan bagi kita some indicator of Imbalance of the current pada kabel incoming to the delta of the transformer. Itu gunakan CBCT. Tapi jarang orang guna. Kan? Ya. Saya ingat normal installation jarang guna. Kan? Ya. Tapi tempat saya banyak kami gunakan CBCT. Right, ya? Untuk incoming cable. Untuk delta connection. Right? Protective zone. So, relay they operate within dia punya zone. Right. Ada relay, zone dia terlalu luas, besar. Seperti kita namakan dia sebagai non-unit protection. Non-unit protection, dia punya zone of protection dia tu dia sangat luas. Dia sangat luas. Seluas mata memandang lah. Maksudnya, selagi power flow across dia punya city, dia akan try to operate. Mana dia try to monitor. Another one kita panggil dia sebagai unit protection. Unit protection meaning that dia ada zone to protect. Where is dia punya zone? Is zone dia adalah between city to city. City to city. So kita ada city sini and city di sini. So ada dua city. So zone of protection dia tu hanyalah pada this transformer saya lah. Itu dia panggil unit protection meaning that there are the limited zone of protection. If non-unit protection there are unlimited protection. So katakan berlaku fault dekat sini eh, Fault 1. Fault 1. All the relay along the fault line starting from R1 R2, R3, R4 will see the fault current because follow the red arrow eh, because the fault current yang warna merah tadi tu originated daripada source eh, originated daripada source right, pada source so apabila they flow every relay will see this fault current all this relay try to pick up depending on the punya setting right this part tu the relay is close to the fault point adalah relay nombor 4 ni paling dekat so this relay nombor 4 kita namakan dia sebagai main protection the rest relay nombor 3 relay nombor 2 and relay nombor 2 kita namakan dia sebagai backup protection right logically The mean kena operate dulu. The upstream delay have to backup and standby. Therefore, kita kena apply discrimination be between relay 4 to relay 3 to relay 2 to relay 1. The number saya tulis dekat sini berdasarkan is a matter of number nak tengok discriminate between different in time. Eh? Between in time. 0.4 second macam tu. Right. So, This relay fail to operate, this relay to backup and selalunya backup terus sampai ke relay nombor 1. itu dia panggil non unit protection. But for the unit protection, this one unit protection there is no backup. Because should there is a fault within the zone yang warna merah ni, should the fault within the zone, the relay have to operate seberapa cepat yang mungkin. Mungkin kalau kita rasa orang katakan instantaneous. Sebab kadang-kadang instantaneous pun tak boleh juga. Kena delay juga. Uh, some example, baru last week, saya power up 33 kV, 11, 11 kV transformer rated 80 kVA. Sorry, 80 MVA. 80 mega ya, eh, 33 kV besar. Patutnya 80 mega ni ber 132 kV baru sedap. Kita nak kita nak apa buat switching. Because at 80 80 mega apabila diswitching, switching saya lihat pada PQ dia PQ kan kita pasang PQ PQ wattage drop kali yang pertama tu cause my transformer tripping and apabila saya tengok PQ dia drop sampai 76% uh, 74 lah sampai lah makna dia drop lebih kurang dekat berapa 20% lebih and they trip and dia trip lebih kurang 500 eh, Dia drop. Eh. So dia trip. So selalunya 80 MVA. Kan. Kita switch on. Eh? Kita nak soaking dia. Eh? Kita nak soaking. 80 MVA. Selalunya kalau kamu agak dia trip adalah apa? Overcurrent. Top fault, Dia trip on the differential. Bila kita tengok dia relate. What cause of dia tripping? Differential trip. What is the time? Saya tak tahu lah. Orang oh, nama-nama dulu setting kan. Setting time dia because dia kata dia is very fast respond delay dia letak almost zero. Dia make it instantaneous. Bila dia make it instantaneous, kita session in right is too high, right? Then the transformer is straight So, kamu jangan panic lah. Bila sampai macam tu dia suka so, kita kita perlu kena acknowledge kan. So you look at the relay. Visual is trade, differential trade then buat apa? adjust lah sikit masa dia bagi delay sikit alright you delay dia punya time ikut suka kamu lah kamu tengok dia drop tadi berapa? 500 ms kan, dia drop tadi, what day? 500 ms, so kita override dia punya time at certain time kita letak dia kita power up bila kita power up, it's successful then I tengok lagi PQ bila I look at PQ, I nampak the voltage still drop pada 80, 80 something cent. Bermakna still drop. Lebih kurang 20, 20%. Percent. Bermakna when you power up the high wattage transformer yang biggest capacity, you will be expecting wattage drop. Kan? For example, katakan you power up this transformer ni. Ni, transformer ni. Transformer ni 80 MVA. Katakan tadi. 33 kV, 11 kV. Then dia akan pull the wattage ni. All the way ni. Dia akan pull the wattage. Because some wattage drop. Drop berapa lah mana? Drop pula 33 kV lah. Sebab 11 kV ni baru nak drop up the wattage. Why differential electric? Because kita mau ada differential relay When you power up, you create the circuit breaker. Right? Yang primary dapat wattage full. Yang secondary is induced voltage from the primary. Dia baru nak build up dia punya magnetic flux. Right. So voltage the secondary tu lambat sikit nak build up. So the relay dia tengok the primary city and the secondary city ni are not matching. Tak matching. Dia tak imbalance. Dia tak matching. Bila dia tak matching, they consider or oh, there is other differential of the current between primary and secondary. So, they call stripping. di subjek-subjek yang terakhir, nanti kita akan belajar apa tu differential relay dan juga REF. Okay. Ha, eh? Fault clearance time. Tadi I had mentioned to your people apa tu fault clearance time. Fault clearance time adalah apabila berlaku fault dekat sini apabila berlaku fault the fault current rush ni daripada source rush sampai kepada fault point dia rush pada sampai fault point right then kita ada circuit breaker dekat sini dan kita ada city di city will pick up this fault current hantar pergi pada relay relay to process relay process the fault current dan jika sampai pada dia punya setting. Melebihi dia punya setting. When I fall is higher than I set. Dia akan triggering tripping. So this tripping circuit dia akan hantar kepada circuit breaker. This tripping circuit dia hantar kepada circuit breaker. Because the VCB tu trip. VCB may require some time to trip. Normal 11 kV. Uh, sikit mereka yang paling kecil adalah 630M. Banyak gunakan kat Malaysia. Right. 630M 11KB. Tripping time dia lebih kurang 0.5 second. Lebih kurang 2.5 cycle. Yeah. Untuk 50 Hz. Nah. Right. 50 Hz. Then, ditakdirkan kita gunakan this instantaneous relay. Contoh, Maybe RDMT. RDMT you have to calculate dengan time tadi lah. Macam kita calculate tadi kan. Time berapa? 0.7 second, 0.56 second. That is the operating time dia. So katakan instantaneous relay ni katakan is about 0.03 second. 1.5 cycle or faster. Or slower. Depending pada relay. Right. It's instantaneous lah. Huh? Ha? Maybe one cycle. Maybe one and half cycle. Maybe two cycle. Depending. So contoh saya ambil one and half cycle. Iaitu 0.03 time. So, and basically for clearing time, kita ambil 0.03 second relay, ni untuk relay. Dan 0.05 adalah VCB operating time. Therefore, you require 0.08 second to clear the fault. Jika fault berlaku dekat sini, circuit breaker kita akan trip dalam masa 0.08 second. Ramai orang kadang-kadang ni kita diingat uh, berapa lama foto clear kita cakap dengan relay saja. Uh, tengok relay set berapa? Kita calculate masa tadi 0.56 second to clear the fault. No. To clear the fault is not the functions of the relay. Function of the relay to pick up the fault current to process, kan? To process against dia punya setting. If Fault higher than I said Dia akan hantar tripping signal to the VCB VCB To clear the fault current by opening the contact. Right Opening ya. Yeah? Right Fault clearing time Relay operating time Breaker operating time Right Saya terbaca dalam satu buku itu ditulis oleh seorang engineer wanita daripada TMB dia kata basically the highest pun boleh pergi is 0.95 second. Bergantung kepada jenis circuit breaker kamu gunakan. Right, 0.95 second. Fork release time. So meaning that apabila kita choose the circuit breaker, choose the bus bar, choose the cable, right, choose the cable, you have to make sure that the cable, the bus bar, the circuit breaker, Must be able to withstand that fault current selama 4.75 cycle Ataupun 0.095 second Cepat kan tak ada benda pun Sebab for cable normally kita rated 1 second For busbar normally kita rated 1 second Right For circuit breaker normally pun kita rated 1 second Or some installation they may go rated sampai pada berapa second Tiga second Right One second Tiga second But some China punya product It can go sampai Empat second Tempat saya kerja Tempat saya buat visit tu Sikit breaker kami Bus bar kami Semua empat second uh, It's very good Walaupun kita dengar Barang dari China Tapi dia rated dia sampai Empat second uh, Dia dapat standard Approval juga Right So meaning that Your cable ketika tu must be able to withstand a certain fault level sampai circuit breaker terbuka. If circuit breaker fail to operate with this stipulated time, iaitu relay operating time plus circuit breaker operating time, delay operate, circuit breaker tak operate. Circuit breaker may operate but relay fail to give the signal. So bermakna dia prolong fault current akan close pergi bus circuit breaker, load dan juga kabel while waiting the next highest level of circuit breaker ataupun the relay to operate bermakna dia by that time kamu mesti design kabel kamu mesti boleh withstand higher higher masa ketika berlaku fault. Hari ni kita kena consider lah. That's why kita kena belajar discrimination. Right. Fail relay yang pertama, second relay kena operate dalam jangka masa more than 0.4 second. Ha? Eh? punya discrimination. Alright. Yang ini kita tengok pula saya nak tunjuk dekat sini. DI di your circuit breaker. And circuit breaker kita normally rated ada dua current rating iaitu satu dipanggil busbar rating 2000A 2000M is full load. Kira-kira Kedah kan I full load lah. Can can consider I full load lah. Oh, busbar rated. Ah, ha, load current rated. Full full load current rated. Okay, 2000M. Right. Yang kedua, current juga rated dia sebanyak 3 uh, 20kA untuk 11 kV eh ya. 11 kV 12 kV normally uh, 20 kA lah right so 20 kA ni adalah i short circuit i s c i short circuit meaning that this busbar jika berlaku fault dekat sini this busbar can easily withstand 20 kA berapa lama 3 second kan 3 second kalau you nak lebih daripada 3 second, boleh tak? Fault higher than 3 second. You kena reduce. The KA ni, kena design. to design tu kena reduce. Okay. But, normal practice, kita dah dah faham kan? 20 KA. TNB dia nak 20 KA saja dekat uh, certain level. So, you have to calculate, make sure dia bila berlaku fault, tak boleh lebih daripada 20 KA lah. Untuk 11 KV Kan? Low water mungkin lebih lagi kot. So kita tengok dia kasi what is the operating time dia? 50 millisecond. Untuk 11 kV dan untuk 33 kV adalah less dan juga masa dia juga 50 millisecond. Opening time. Sikit mereka tu operate eh? 50 millisecond. And closing time dia adalah 60 millisecond. Tetapi untuk 33 kV lagi laju 10 millisecond. Ini tamco. eh. Tamko jenis tamco right sikit breaker eh untuk rating dia dalam 630 1250 dan juga 2000 ampere ha. pulut current dia right yang ini adalah uh, rated insulation level BIL yang ni BIL BIL eh. BIL, BIL. 20 KA Tiga second. Right. Uh, breaking capacity dia. 20 kA juga. Again. And the rest is some other information. Right. About the escape breaker. So meaning that. For clearance time. Kena consider. Breaker opening time dekat sini. Kena tengok catalog lah. Not only rely on the relays but release operating time plus circuit breaker operating time. Baru fault akan clear. Right. Ini internal construction of the circuit breaker. Right Eh? Ya? Ini hanya sebagai satu fault clearing time. Contoh ya. Contoh. Tak mestinya correct ke? Right. Katakan. Calculate the setting IDMT over current relay the feeder ni. Right. Feeder fork current minimum 6 kA, maximum 9 kA. Kadang-kadang kita ada low fork, kadang-kadang boleh berlaku high fork. As high it can go 9 kA, mungkin paling rendah dia boleh pergi 6 kA. Eh. Right. Then, kita tengok dekat sini, ada satu relay dekat sini. Relay dekat sini ni ada ni, kita kena faham ni apa benda ni. Ini setting dia. Current setting. Ha, saya panggil current corporal, current lance corporal tu. Kalau hak dua calik ni, corporal. Ni. Satu calik ni panggil lance corporal. Yang current lance corporal ni untuk low set. Yang current high corporal ni adalah untuk high set. So, satu relay. Good of new days punya relay. Satu relay kita boleh buat multi setting. Low set, high set, Very high set. Ada juga sampai kepada eye sergeant. Ni, eye This is very high set. Di dalam satu video, kadang-kadang kita tengok ada combination of low and high and low and very high set. Bergantung eh. Gantung kepada designer. Gantung kepada designer. Right. So, the margin ni kena consider all distinct. things. Ni. The margin tadi. Kena consider all these things. Sebab tu saya dapat lebih kurang 0.33 second. The margin. Right. Ada variable margin, ada relay error, ada CT error, relay overshoot and so on lah. Instrumentation error and safety margin. All this become the standard lah. Eh. Become standard ataupun rule of thumb yang practice. Kita gunakan banyak 0.33 sehingga 0.45 kalau dulu. Zaman saya menggunakan elektro mechanical relay, kita pergi as high as 0.4, 0.45 pun boleh. Sebab dia very slow. But nowadays electronic relay is operate very fast. 0.3 second pun dah cukup baik. Kan? 0.35 per second pun bagus. Tapi bergantung, do not too close, do not too besar sangat dia punya margin dia. Kalau besar, tu delay. You delay, kamu heating up the cable. Kamu heating up the circuit breaker. Kamu heating up the bus bar. Too fast, takut trip yang di atas dulu. Right. And, kita tengok eh. Uh, low set setting. Ni low set. Island Scorpio. Ni low set. Overload current, kita set 1.25. Haa ni, overload. Overload. So selection of the current transformer dia bergantung kepada beberapa-beberapa faktor lagi ya untuk city. Kita nak select city cara rule of thumb ya, ya. Cara rule of thumb kita kena tengok yang pertama kita tengok city yang kena pertama kita kena tengok what is rated current. Rated load lah. Current. Oh, m pulut kita. Yang kedua, Kena tengok dia punya overload. Berapa persen kita bagi overload? Overload. Berapa persen? You allow. 115, 110, 120, 125. Mos lah. For transformer, normally kita easily can go 125%. Kebanyakan. Sebab transformer 125% tak ada masalah lagi. For transformer tu boleh operate 125%. So kita boleh sizekan 125%. Baik, right, eh? right. Kemudian yang ketiga, kita tengok dia punya fork current. ISC. Ha, ISC. Tuk Jadi kalau kita budak-budak, uh, kita mengajar budak-budak AO nak ambil exam kan? AO, nak ambil exam budak, -budak baru. Ha, jadi kita calculate what is the setting, uh, what is the rating of the city. Dia calculate what is the load. Load katakan satu ibu dia letak lah, satu ibu seratus ke satu dua ratus, bagi dia lulus Tak ada masalah Sebab dia baru Tapi kalau ambil B4 Ambil B0 Ambil competent engineer ke apa So what is the right sizing of the city? Hubungan 1200, nanti dulu, kena calculate dulu Do you consider dia punya fault current? Do you consider dia punya overloading dan sebagainya? Kita kena consider Sebab Jika berlaku fault The current transformer tu, dia akan ada limit dia pergi saturated. Bila dia saturated, dia tak boleh function lagi. Ha, sebab tu kita kena allow dia, apabila berlaku fault, kita kena limitkan the fault current tu sampai beberapa kali ganda. That's why CT kamu tu, ada kelas dia tu, say dia adakan 5P10 ataupun 5P20. Right. So kita elau ke dia 20 kali ganda ke 10 kali ganda ke the fork current. Right. You have to make sure that the selection of the city ni. Right. So kalau fault berlaku dekat sini, bah dekat sini. Right. Kamu ada city rated 600. Dia berlaku fault berapa kali ganda? 3 kali ganda, 4 kali ganda, 5 kali ganda, 6 kali ganda. Berapa kita elau? 10 kali ganda maksimum kalau 5 5p10. Mini that the fork current jangan lebih pada 10 kali ganda lah. Right. And then kamu select the sizing of the city. Tapi kalau fork current kamu terlalu tinggi lebih daripada 10 kali ganda, it can go as high as 5 p 20 Right. At 5p20, the earerness kita tu hanya 5 5%. 5%. Okey, right, ya? 5% dia so, kita kena consider adjusting. So, kalau kita kena tengok load, current is 384 m, There is load. Demand. Demand 384 m, Right. So, 384 m, Then, uh, kita nak calculate berapa size city yang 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 terbaik kan Puluh. Yang ni tengok sini Overload setting 1.25 Right kan 1.25 Load current 0.125% Plug setting Dia ambil 80% Time setting 1.25 second Relay normally inverse Right Therefore Kita tengok uh, 384 384 kali 1.25 kita dapat 480. Right, you got 480 consider the loading. Right. Apply lagi 1.2. Apply lagi 20%, kita dapat 576. That's why the rating jadi 600 ampere. Pair margin Pair Margin Pair margin ni normally 20% 20% So any city sizing Kalau load current dia 100 Bukal lagi margin 20% Kalau tidak ada overload Tidak ada apa kan Kamu letak lagi 20% That is rule of thumb right, kan? Tapi kalau ada Overload Kita apply with the overload setting Load current 384 Multiply 1.25 So, dapat berapa? 384 multiply 1.25 You got 480 Sini 480 Right Then, 480 Multiply lagi 20% Multiply 1.2 kamu dapat 576 bulat jadi 600 m ha. so uh, cara cara, cara kampung lah kira ha, 600 m uh, ha, so kita dapat that is the rated right faham tu boleh right ha? right kena tengok eh Tengok. Sebab tu Siti, apabila kita nak commission, kita kena buat ujian dia. Betul tak? Commissioning test kan. Di antara commissioning test yang perlu kita buat adalah stability test kita kena buat. Jangan skip. Kita nak tengok berapa dia punya knee curve dia. Ni. Voltage ni. Voltage ni? Ni, ni mana voltih kepala lutut. Ni. Kenapa ni point tu penting ha, Relay ni dia beza Relay 5 5M Relay 1M Yang 5 uh, Relay kelas 0.1 0.2 Dia punya ni curve dia berbeza sikit ha, 0.5M uh, ni curve dia lebih besar daripada 1 Right 0.1 lebih kecil lagi Right So Maksud Maksud uh, Dia punya apa tu Ni ni point dia tu Kamu faham kan iaitu apabila 10% of incremental of the wattage current akan berganjak sebanyak 50%. Agree? Okay, right? Agree okay, kan? 50%. So apabila kita relay kita operate, relay kita operate, dia ada wattage. Right? Across the relay dan like across the city. So the operating voltage ni tidak boleh lebih ni point voltage. Mesti bawah daripada ni point voltage. Okey, saya boleh ambil note dekat sini maknanya minggu depan, minggu lagi sekali saya akan cerita lebih sikit waktu study tu kena dengan uh, current transformer iaitu apa itu ni point, bagaimana nak calculate ni point, bagaimana nak calculate dia punya uh, operating voltage. Setuju tak? Nak ke tak payah? Aku kata pun dah tak, tak payah buat dah tu. Sebab kadang-kadang saya tak nak turun pergi yang bawah-bawah sangat. Kan? Kalau turun bawah sangat nanti kita banyak benda kita tak boleh achieve. Tapi tak apa saya boleh spend masa sikit kita akan calculate what is the ni point penting quartile dia dan juga some error apa tu dinamakan sebagai uh, phase error kan ada error ditunjuk pada minit ada error ditunjuk pada degree right tetapi whatever is is the, uh, the error of city kan whatever di adalah kita kena fahamlah bila error ni berpindah dia kita ada primary primary and secondary. Secondary kan? Ini secondary, ini primary. Primary and secondary not always in phase. Okay, primary and secondary is not always in phase. Bila dia tak phase, dia mesti ada out of phase lah. Berapa persen dia phase angle dia? Kan? For single phase, kalau kita tahu kan, kalau phase to phase, face displacement untuk face to face adalah wadah yang grace. Tiga pasal kan? Satu pasal berapa? 180. <laughs> right. So, sini dia panggil angle ni. Ni angle. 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 Berapa degree? Berapa degree? Ha, nah, berapa degree? Ini kita kena faham dah. Berapa degree dia? Berapa, berapa angle dia? Berapa degree? Right? Macam kita belajar uh, kita tengok ini. Dengan ini. Dia ada berapa degree ni? Dia ada place, page replacement. Ada degree dia. Berbeza. Macam kita tengok DYN, DYN 11. Eh? Ha, ni nak cerita DYN 11. Saya terlupa. Saya, saya tahu buat transformer. Saya terlupa DYN 11. Tak apa. DYN 11. DYN 11. Transformer. Ha? Eh? DYN transformer. Ingat. D ni delta. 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 Dan Y ni Star. Star. Jadi star ni dia duduk dekat mana ni? Ini referen. Ini referen dia. Referen. Referen dia. Referen lah. Eh? Referen. Referen ni, ni dekat neutral. So star ni nak duduk belah mana? Sebelah. Sebelah ni pukul sebelah lah. Bermakna dia duduk ni pukul sebelah. Ni pukul sebelah. Saya lokei kat dua dulu. Sebelah macam ni. Sebelah. So neutral. Sini. Sini. So, phase displacement kat sini adalah 120 degrees. So, vector rotation. Vector rotation kita tak boleh ubah. Ha? Yang boleh ubah phase sequence. Jangan ubah, jangan, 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 jangan tersilap. Kadang-kadang kita ajar chargeman kita tersilap. Bila saya buat oral kat dia, orang tu kalah kabut. Uh, vector, vector ubah. RYBB, RY, wish. Ry. Boleh pula ke? Tak boleh. Yang ubah tu phase sequence. Apa beza phase-sequence? Phase-sequence dengan vector-sequence. W-E-C-T-R. Vector-sequence. Vector-sequence ni dia tidak, dia fix lah tetap. Iaitu dia selalu always counter clock wise. Tapi phase-sequence kita boleh ubah. Kita boleh counter clock wise. Can be counter clock wise. Can be clock wise. Iaitu kita boleh ubah. Ubah apa? Ubah dua terminal eh. Ubah dua terminal. Dua terminal iaitu uh, RYB ni kita ubah. Ada two terminal. Motor kita akan berubah rotation dia. Right. Motor akan berubah rotation. Itu kita pergi phase sequence. Tapi vector sequence normally saya tak tahu kalau ada orang datang belajar tempat lain. Kita tolong verify sama-sama lah kan. Saya belajar pada pengalaman saya, saya lah ni kan okay. vector sequence selanjutnya dengan kepa melalui kepada apa counter clockwise ni counter clockwise counter clockwise jadi jadi r b y ha vector sequence r b y jadi kalau di sini r sini r r tu so ini akan jadi b sini akan jadi y betul So kita lokasi di dalam dia kat sini. R. Y. B. Y. R. Tuan Asyikun. Okey Tuan Asyikun. Eh? Boleh betul eh? tak ni? verify. Eh? dah. Right, eh? Jadi ini dia panggil 11 o'clock. 11 o'clock. Oh. <laughs> 11 o'clock bini that 30 degrees. Tiga puluh ni kalau kita tengok jam, pukul dua belas, pukul sebelas, pukul sebelas, sini pukul sebelas, sini pukul satu, pukul satu, satu, dua, tiga, setiap satu hour adalah tiga puluh derajat. Baik. Setiap satu hours adalah 30 darjah. So, sekarang ni dia duduk kat sini. Star point. Duduk kat sini. R kita. R. Bermakna delta point dia di sini. Delta point di sini. 12. Referent dia kat sini. Neutral. Referent dia. So, meaning that kalau counter clockwise bergerak ke sini, bergerak ke kanan, atau sini bergerak ke kiri bermakna sekarang ni low voltage ataupun stop point sekarang ni leading the delta by 30 darjah so mini dia sekarang ni r lead r besar by 30 darjah r besar ni apa delta r kecil ni adalah stop Ha, stop pada low wattage. Okay. So, 30 darjah. 30 darjah ni berapa second? Berapa laju? Kalau nak kejar, data nak kejar. Boleh kejar tak? Okay. One cycle. Kita menggunakan 50 cycle per second, right? 50 hertz. Ataupun 50 cycle per second. 1 over 50 is equal to kosong point kosong dua. Second. Bersamaan dengan dua puluh mili second. Betul ya? Kalau tak klik, tak klik ni kamu tolong verify saya cepat dah sebab saya ni <coughs> matematik jam terus. Kan? Matematik saya tahu pandai. Kalau tak ada kalkulator ni saya tak boleh saya tak boleh tak boleh nak cakap. Right. 1 over 50, 0.02. Ini yang Cik Asyikun tegur saya masa buku biru mula keluar. Saya salah kira dekat tadi. Terima kasih tuan. Kan? Yeah. Right, kan? Yeah? So, bila ada leak ataupun lag sebanyak 30 degree, kan? Yeah, kita ada cycle, kita punya sine wave kita. Sine wave kita start daripada kosong, complete cycle jadi 360 degree. Tengah tengah ni 180 darjah. 180 darjah. Ini dipanggil one cycle. One cycle bersama dengan 20 milisecond. Baik, right, 20 milisecond. Jadi 30 darjah kita ambil 30 bahagi 360 darjah multiply by 20 milisecond. Ah, cikgu Kamarul, berapa cikgu Kamarul? Berapa dapat? 30 bahagi 30 bahagi 360 multiply by 20 you dapat 1.66 1.67 lah eh 1.67 milisekund. ha, bermakna dia start mendalui start mendalui Ya syukur Alhamdulillah. Dan Bapak Anas telah mendalui delta sebanyak 1.67 milisekund. 1.67 milisekund bersamaan Berapa sekel? Tolong kira untuk saya. Sebab kita bila kita ajar anak didik kita ni, cikgu-cikgu lah, Saya rasa ramai cikgu-cikgu sini dan juga saya rasa ramai student-student dekat sini kan. <tuh> dalam dalam kelas ni. Kita bukan saya bercakap kena dengan second, mini second. Tapi baik juga kalau kita sebut dalam bentuk cycle. Mudah kita dapat buat analisis. Wah, satu cycle, wah dua cycle, wah tiga cycle. Tapi kalau mili second, budak-budak tak dapat baca ni, tak nampak. Sebab kita tidak boleh tulis masa tu dalam bentuk graf. Tapi kalau kita tulis dalam bentuk mas, uh, cycle, kita boleh nampak. Okey. Relay ni treat dalam masa 20 second, satu cycle instantaneous relay ni trip dalam masa 2 cycle. Uh, mana 0.04 second. Betul? Ha? Jadi kita kena tunjuk juga dalam bentuk cycle. Right kan? So 0.64 milisecond berapa cycle? 0.67 Berapa cycle kita dapat? Oh, kalik-kalik lah. Eh. <laughs> siapa nak kalkulate saya kalkulilah tak nak nak kalkule pun tak kira ha, itu kita ke dyn 11 bermakna star always lead the delta by 30 degrees at 1.67 millisecond right and 11 one what depoliter balik dia pergi nombor 1 bila nombor 1 mana still counterclockwise, clockwise tak boleh ubah vektor tak boleh ubah vektor pusingan tidak boleh ubah Ah ha, betul, siapa so, jawab tadi 0.08 cycle tu. Ah ha, betul ya. 0.080 second. Ah <coughs> uh, ambil 1.67 bagi dengan 20. Base dia 20, 20 millisecond. Ah ha, kan, 20 millisecond. Jadi sikit je laju tak sampai 1 Cycle Tak ha, kan? So, tak nak saya tadi ya. Ah uh, dy1. So dy1, dyn Masa dia tetap sama Because dia 30 30 degree juga Cuma satu lead Satu lagging DY1 Di Dia lagging Because why Dia menghala ke kanan Sedangkan vector group kita Bergerak ke kiri And Bergerak ke kiri Jadi Dia lagging Maknanya dia mengikuti Delta Sebanyak Lagging sebanyak 1.67 milisecond. Right. Boleh tu, dekat ni. Then apa beza dyn punya connection dengan dyn 11 dan dyn 1 punya connection? Start tetap sama. Start tak berubah. Start dia tetap sama. Kan? Sama ada dyn 1, dyn 11, dia tetap sama eh, tetap sama. Jadi apa yang berubah? Yang berubah dekat sini adalah dia punya Delta connection. Delta connection ya. Delta connection yang berubah. Iaitu delta connection DYN dan DY, uh, DY1 dia tak sama condition dia. Right. Saya ambil contoh hmm, uh, saya ambil satu uh, nak ambil ruang kosong eh. Okey. Ruang kosong. Saya ambil ruang kosong eh. Alright eh. Then di saya ambil DYN 11 saja dulu eh. DYN 11 Sebab apabila kita ada nak buat protection protection kait kata transformer kita ni is 500 uh, atau 250 kVA kecil eh. 205 kVA ni selalunya letak atas tiang, pole. Dia panggil apa? Uh, pole substation ke? Uh, substation atas tiang ke? Lama tak cakap dah ni. Uh, pole sub lah kot. Saya nak sebut tak pernah nak dah ni. H-pole ha, lah. H-pole. Ha, H-pole substation. Right. Biasanya h substation ni, dia menggunakan fuse, TNB. Dia tak gunakan VCB. Kan? Tak boleh bawa... ACB ataupun MCB letak atas tiang tu. So dia gunakan fuse sebab yang kecil -ci kan tak pandai nak pasang di circuit breaker eh. So dia gunakan fuse. Gunakan fuse. Fuse apa kita panggil ni? E D O ke?